Okey, Assalamualaikum semua dan selamat tengah hari. Selamat datang tuan-tuan dan puan-puan ke sesi live Twitter.my saya, Anjuran Mining Berhad. Saya Nur Izian, host anda untuk hari ini. Okey, dah tengah-tengah hari ni, apa khabar semua? Diharapnya semua di dalam keadaan yang baik, sihat sejahtera. Okey, untuk makluman para penonton, program ini merupakan salah satu inisiatif mining untuk para usahawan di bawah pimpinan mining untuk berkongsi kisah kejayaan mereka seperti kisah-kisah pahit dan manis mereka dalam mewujudkan identiti perniagaan mereka secara digital. Selain itu, melalui rancangan ini juga pihak mining akan kongsikan dengan anda tentang program mining yang dijalankan khusus untuk para usahawan. Jadi dengan harapan yang besar, kami berharap agar program ini juga secara tidak langsung dapat meningkatkan kesedaran para penonton tentang kelebihan dan fungsi nama domain .my. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, untuk sesi hari ini kami bawakan Master Trainer Mining Berhad iaitu Cikgu Yasin. Okey, apa khabar Cikgu? Oh, baik, Alhamdulillah. Apa khabar ya? Baik, sihat Alhamdulillah. Banyak makan raya ni kan, banyak open house. Akhirnya kita dah pun hujung bulan Syawal ya Cikgu. Tapi boleh lagi kalau nak raya pun boleh lagi sambung. Cikgu pun belum buat open house lagi kan? Tak, memang tak buat dah pun. Tak buat tahun ni ya? Tak buat lah, ajak lari. Okey, untuk pengetahuan anda semua, untuk sesi hari ini Cikgu Yasin akan dahulukan sesi ni dengan perkongsian tentang kepentingan nama domain .my dan macam mana nak guna nama domain .my untuk perniagaan anda. Cikgu Yasin juga akan ceritakan macam mana nama domain dapat membantu anda untuk mengembangkan branding anda ke pasaran di dalam dan juga luar negara. Jadi untuk anda di luar sana, kalau ada apa-apa soalan nak tanya kepada kami ataupun Cikgu Yasin, sila nyatakan di ruangan komen di bawah. Jadi tanpa menyayangkan masa lagi, saya persilakan Cikgu Yasin untuk share dengan penonton apa itu nama domain .my. Persilakan Cikgu. Terima kasih banyak Izian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam bahagia. Apa khabar semua? Terima kasih banyak kerana join pada hari ini. Macam mana biasa sebelum-sebelum ni, minggu-minggu sebelum ni, dah 3 tahun dah pada hari Senin setiap pukul 1 hingga pukul 2 bersama dengan program Mining khas untuk anda. Macam dengan Cik Izian bagi tahu tadi, sepatutnya kita bersama dengan usahawan yang telah ada domain. Bukan saja ada domain tapi dia ada website. Website platform Mining. Apa itu domain, apa itu platform, website platform Mining? Sekejap lagi saya akan jelaskan satu persatu. So, sebelum tu saya nak ambil peluang ni untuk mengucapkan sekali lagi jutaan terima kasih kepada anda sama ada menonton secara live ataupun secara recorded sesi ini. Tapi biasanya kalau live ni, kalau awal-awal ni memang kurang sikit orang lah, itu biasalah kan. Jadi untuk nak memeriahkan lagi slot ni, kita minggu lepas pun cuti, minggu sebelum tu pun cuti. Jadi orang ingat, mungkin orang ingat dah tak ada ke apa kan sesi ni, ada. Cuma kalau cuti tu kita tak buat lah, ada sebab-sebab tertentu kita tak buat. Nanti kalau cuti umum ke apa kan, raya semua, saya seorang yang cakap orang lain tak ada pun yang tengok. So sebab tu kita cuti. So yang ni kita nak panaskan balik enjin ni untuk nak adakan. Macam mana biasa setiap minggu insyaAllah hari Senin pukul 1 hingga pukul 2. Tapi hari ni untuk nak start enjin ni tak ada lagi lah usahawan bersama dengan kita. Cuma kita nak refresh balik siapa yang dah pernah, dah selalu tengok sesi kita ni mungkin dah faham. Tapi saya rasa lebih ramai lagi orang yang tak faham ni. Apa itu domain? Apa itu platform website? Mining pun mungkin ada yang kurang faham apa itu mining. So, untuk nak faham semua ni bersama saya hari ni, saya nak minta tolong tuan-tuan dan puan-puan untuk share. Saya pun nak share juga kalau takut lupa kan. Untuk share sesi live ni kepada semua page yang anda ada, dan caranya mudah, bawah video ni, bawah video anda tu, anda tengok video kalau handphone ke laptop ke, bawah itu cuba klik. Bawah tu ada anak panah yang ada lengkok sikit tu, ada arrow yang ada cakuk-cakuk sikit tu. Arrow tu, klik yang tu, anda boleh share, copy
link. Anda boleh copy link dan pastekan. Kalau share ke page-page, share terus je. Share je, share. Nanti orang akan nampak ada buat live. Tapi kalau untuk WhatsApp group ke contohnya, anda copy link. Dekat-dekat share tu juga, copy link. Then anda sharekan link tersebut di WhatsApp group yang anda ada dalam handphone anda sekarang. Tolong. Dan macam mana yang Cik Izian bagi tahu tadi, kalau ada soalan berkaitan dengan domain, berkaitan dengan website, sila tanya di ruang komen di bawah. Okey. Yang pertama, yang kedua, saya nak ucapkan jutaan terima kasih kepada rakan digital Paddy Kelebang Besar. Kelebang Besar ni saya rasa daripada Melaka ya. Paddy ni sentiasa boleh katakan setiap minggu bersama dengan kita. Terima kasih banyak Paddy ya. Sebab sokongan anda akan memeriahkan lagi sesi ini. Tapi jangan lupa lah tolong share sekejap. Tolong share sekejap sesi ini supaya panggil ramai-ramai join. Alright. First kali saya nak terangkan apa itu MyNIC bagi anda yang mungkin tengok rancangan ini kali pertama. Ada yang tertanya-tanya MyNIC itu apa? MyNIC ialah satu agensi di bawah Kementerian Komunikasi dan Digital Malaysia. Komunikasi dan digital ni khas untuk digital. Apa fungsi MyNIC? Fungsi MyNIC ialah mengeluarkan, mendaftar dan menjaga domain.my. So, mungkin anda pernah dengar .my tu, dengar .com.my, pernah dengar ataupun orang sebut .my kan? Itu biasa dengar, saya rasa bukan lagi pernah, biasa dengar. Tapi domain tu apa? Domain.my itu apa? Apa beza dia .my dan .com.my ataupun .gov.my contohnya ataupun .com? Apa beza semua ni? Yang ini kita nak menghuraikan kekeliruan ataupun mungkin tak pernah dengar, tak faham lagi. Nak menghuraikan tentang domain ni dalam sesi yang pertama ni. Yang kedua, sesi kedua saya akan fokuskan kepada platform MyNIC, iaitu website. Ya, okey. Domain, macam mana saya kata tadi, MyNIC pengeluar, pendaftar, penjaga domain.my. Domain ialah alamat website. Pada dasarnya, pada asasnya, domain ni ialah alamat website. Sekiranya tidak ada domain, sesuatu website tu tak boleh keluar di Google lah. Pendek cerita macam tu lah. Nak bagi semua orang faham, cerita yang orang kata apa, layman ataupun yang biasa-biasa tak faham sangat tentang online ni, saya gunakan bahasa yang macam tu lah. Nak bagi faham kata, kalau tak ada domain, tak akan keluarlah maklumat di Google. Sebab apa saya sebut Google? Ada orang mesti kata Yahoo ada apa tu, Safari kan, iPhone semua tu kan. Itu apa dia pula? Lebih kurang sama aja search engine. Tapi kenapa saya sebut Google? Sebab Google yang tertinggi penggunaannya di Malaysia. Google mencatatkan penggunanya 21 juta. Ini tahun lepas perangkaan, tahun ni mungkin naik lagi. 21 juta klik sehari. Google sehari, bukan sebulan, bukan setahun, sehari tau. 21 juta. Maksudnya 21 juta mata, kalau mata dua kali dua lah kan, sebab orang ada mata dua kan. So 21 juta orang tengok. Mungkin dia banyak kali dia klik, tapi kita kata 21 juta lah kira ya. 21 juta klik sehari. Alangkah ruginya sekiranya anda tidak membina digital branding anda. Apa itu digital branding? Pula dah. Sebelum kita pergi lebih jauh lagi kat situ, kita fahamkan domain ni dulu. Yang pertama, anda dah tahu dah fungsi MyNIC ni ialah pengeluar, pendaftar dan penjaga keselamatan domain.my. Okay. Setiap negara di dunia ni, ya, di dunia ni, negara-negara, setiap negara mengeluarkan domainnya sendiri. Macam .my, Malaysia yang keluar. Hak milik Malaysia. Alright? Dan orang akan kenal kalau .my dekat belakang, satu dunia tahu.
oh ini Malaysia, Malaysia punya. Tahu mana? .my di belakangnya. Orang tahu itu ialah daripada Malaysia. Adakah dia tak boleh pergi international? Tidak. Dia memang boleh pergi international. Apa saja domain, memang international. Satu dunia boleh dapat. Ada orang salah faham. Dia kata, .my ni Malaysia aja. Bukan, bukan maksud dia macam tu. Dia macam dengan pengeluar kereta lah. Toyota siapa keluar? Jepun kan? Ada tak kereta Toyota kat sini? Banyak betul lah. Ada Toyota kat Arab ada? Dekat dekat US ada kereta Toyota tak? Mana-mana negara dekat Singapura ke, dekat Indon ke, semua ada kereta Toyota tu. Siapa pengeluar Toyota? Siapa yang pemegang hak milik Toyota tu? Jepun. So, mana-mana orang bila tengok Toyota, orang tahu, ni Jepun, ni Jepun. Tak, bukan maksudnya Toyota tak boleh pergi ke negara-negara luar. Sama juga macam domain. Domain.my, mana-mana negara orang type .my kat belakang tu. Contohnya katalah saya ada Cikgu Yasir.my. Contohnya kan, Cikgu Yasir.my. Orang cari, orang type dekat Google tu, dia akan keluar kat mana sahaja dia ada. Australia ke, Alaska ke, Azerbaijan ke, dekat Rusia ke, tak kisahlah mana-mana pun, akan dapat website yang sama. Yang mana yang orang nampak dekat Malaysia, yang itulah nampak kat negara lain. So, ia bukan masalah tak boleh nampak international tau. Jangan salah faham. Ada orang, saya faham sangat sebab kita di mining melatih beribu orang usahawan terutamanya setiap tahun. Lama dah kita buat. Ha, kalau anda tak tahu benda ni, anda kena join program mining. Macam mana nak join program mining? Nanti sesi kedua selepas 1:30 saya akan terangkan pasal training mining ni. Okay? Okay. So sekarang ni berbalik kepada domain tadi. Saya dapat soalan banyak. Ada orang yang kata, cikgu macam mana nak daftar .com? Macam mana daftar .com? Domain ni banyak. .com, .org, .id, .biz, .business, macam-macam dot ada. Kalau dalam Google boleh nampak banyak dot ada. Beza dia apa? Adakah yang ni boleh tengok kat negara ni saja? Adakah yang ni international? Ada orang ingat, macam mana cikgu nak daftar .com eh? Sebab saya nak pergi barang saya ni international. Sekarang dah ada dah .my? Ya, sekarang dah ada. Dia kata, saya tanya, sekarang dah ada .my dah? Ada, saya ada website .my. Tapi sekarang ni saya nak pergi international, saya nak guna .com. Ini salah. Ini satu pemahaman yang sangat-sangat salah. Sebab dengan .my itu juga boleh pergi ke mana-mana macam saya kata tadi. International juga. Jangan salah faham. Malah, jika kita menggunakan .my, kita ada selangkah lebih maju daripada dot yang lain. Kenapa? Kerana macam saya kata awal tadi, .my, pengeluar dia Malaysia. Mainik yang keluarkan. Dalam dunia ni, Mainik saja yang keluarkan .my. .my dikeluarkan di Malaysia. So, kita bisnes kat mana? Kat Malaysia. Okay? Kita punya sasaran kat mana? Kat Malaysia. Bila kita guna .my, orang cari satu-satu produk. Kita jual, katalah saya jual t-shirt. Saya jual t-shirt. Orang cari t-shirt dekat Google, orang tak cari website saya tau. Orang masuk Google, orang akan cari produk. Kebanyakan orang akan cari produk. T-shirt. Contoh t-shirt. Salah satu yang akan keluar ialah website saya. Kenapa? Macam mana nak bagi website tu keluar? Contoh, saya tunjuk real. Ini saya akan share screen. Anda tengok skrin ni. Alright. Okay. Sekarang anda akan nampak di skrin ialah Google. Kosong eh. Google. Ada kat situ Google. Alright. So, katalah saya cari tadi cari benda kek lapis. Benda yang orang jarang tadi sikit. Kek lapis. Okay, yang pertama, apa yang dia keluar sini? Gambar-gambar. Gambar-gambar ni daripada mana? Kita dah tahu dah gambar-gambar ni kan Google Image, betul? Right. So, pergi lagi. Bawah lagi. Ini apa dia ni? Ini ialah website. Ini ialah website. Bawah lagi. Ini apa ni? Ini website. Ini apa ni? Ini website. Wikipedia ni memang orang tahu dah. Kita tolak ke tepi lah. Yang ni memang maklumat ni kan. Orang dah sedia maklum dah Wikipedia ni. So, yang bawah-bawah ni, YouTube. Apa lagi? Website. Okay. So, Facebook. Okay. Bila kita cari
Foodpanda, Foodpanda ni kan. Semua ni lah, website.com.my ni, Shopee kan. Okay. Kita cari benda lain pula. Cari benda lain pula. Kita cari... syarikat ke? Saya cari cok-cok syarikat. Okay. Cok syarikat keluar apa? Ni keluar website, keluar lagi Shopee, keluar lagi IG, keluar lagi Facebook. Keluar lagi, saya nak tunjuk dulu apa yang keluar eh. Ini ialah website-website. YouTube ialah website, jangan tak tahu. YouTube tu ialah website. Ini pun ialah .com.my ni ialah website. Twitter ialah website. Okay. Saya tunjuk lagi satu je. Satu je lagi eh. Servis. Aircon lah kata eh. Dia akan keluar lah. Mana-mana yang ada servis aircon ni. Okay. Sekarang persoalan dia. Kan ribuan website ataupun jutaan website yang ada kan? Jutaan website yang ada. Kenapa di dunia? Saya kata tadi, apa saja dot akan keluar seluruh dunia. Alright? Macam mana dia nak tahu, Google nak tahu, mana dia nak tunjuk kat kita bila kita cari satu-satu produk? Dia nak tunjuk kat kita dengan cara dia tahu, dia kena detect kat mana kita tanya ni, kat mana kita ada. Dia boleh detect saya ada di kawasan PJ. So dia akan bagi yang berdekatan dengan PJ. Website yang ada produk yang saya tadi, iaitu service aircon, yang berkaitan, yang dekat dengan saya. Buat apa dia nak tunjuk yang ada kat Sarawak, yang ada kat Sabah semua? Sebab saya takkan nak contact dia orang, betul tak? Mesti saya contact yang dekat dengan saya, iaitu Petaling Jaya. Sebab tu dia tunjuk dekat page yang pertamanya Petaling Jaya. Okay, tentu first. Yang kedua, mana dia nak tunjuk dulu? Maksudnya ke atas. Ataupun page yang pertama. Page yang kedua, ketiga dan sebagainya. Mesti banyak page. Kalau anda buka sekarang ni, mesti banyak page yang ada servis aircon ni. Mana Google nak tunjuk dulu di depan? Dia kena dengan dua benda. Yang pertama ialah, kalau anda tengok ni, sponsored. Sponsored ni ialah Google Ad. Macam mana nak buat Google Ad? Kena ada website. Macam mana kena ada website? Ada domain. Baru dia keluar macam tu. So maksudnya itu membuatkan anda kena ada domain, iaitu website. Alright. Nombor dua. Macam mana dia keluar? Dia keluar orang yang pertama dia keluar Google Ad tu sebab berbayar. Berbayar memang dia keluar. Dia keluar awal. Okay. Nombor dua, dia akan keluar yang mana orang jumpa ataupun orang banyak dah masuk ke dalam website tersebut. So itu yang akan menunjuk, yang akan menentukan website tu keluar dulu ke kemudian. Kalau banyak dah orang masuk, dia akan keluar dulu. Tapi kalau ada lagi orang bayar macam Google Ad, Google Ad dulu. Tapi kalau Google Ad murah, yang tu technical lah. Google Ad murah, dia tak keluar dulu juga. Yang ni technical bahagian Google Ad. Ada masa nanti kita bincang pasal Google Ad berkesan ke tak ikut berapa dia punya RM yang kita invest. Yang tu lain. Ya. Dia bukan buat macam tu je. Kemungkinan tak akan keluar pun. Okay. Kemungkinan tak akan keluar di page pertama pun pembetulan. Alright. So sekarang ni, yang keluar ni saya kata tadi, yang pertama Google Ad, yang kedua yang mana orang yang banyak sangat masuk, yang ketiga dia pilih ni berdasarkan location. Daripada tadi ni, daripada Google Ad, daripada yang orang banyak dah masuk tengok tu, nombor tiga, mendahului dua-dua ni ialah location. Dekat mana location website tu ada ataupun aktif. Daripada mana dia? Yang ni yang keluar .com ni? Yang ni dia keluar .com. Yang ni ada orang yang salah faham. Ini keluar .com dulu? Tak juga. Bukan macam tu. Yang pertama, ia ada iklan. Ni. Saya kata tadi kan? Iklan. Dia akan ke depan lah. Dia akan ke depan. Iklan. Sebab dia bayar. Iklan. Ataupun AD kat atas ni. Dia bayar. Dia bayar kena dahulukan. Kan? Okey. Yang tak bayar. Yang tak bayar yang ni. .com. Kenapa .com cikgu? Kata .my. Ini sebab dia dah lama dan banyak pelanggan ataupun pelawat website dia dah masuk banyak berbanding .com.my ataupun .my yang ada servis ataupun produk yang sama. Dia menang dekat situ. Kawan ni pun menang dekat situ. Dekat lama. Tapi yang ini .my akan keluar. Sebab apa? Sebab ini ialah location dekat Malaysia.
Dia tahu ini berlokasi di Malaysia. Yang ini bukan di Malaysia ke? Di Malaysia. Tapi dia akan saring pula yang kedua. Saringan dia apa dia? Ini dah banyak sangat orang masuk. Ini kurang sikit orang masuk. Dia akan keluar. Kalaulah kita compare apple to apple. Orang putih kata apple to apple kan? Maksudnya macam mana apple to apple tu? Maksudnya macam ni. Kalaulah kita compare kan, website ni .com, website ni .my. Right? Dua website. Buat pada masa yang sama. Orang masuk website pun lebih kurang sama je tetamu pelawat dia. Okay? Kan? Nampak apple to apple kan? So, dua-dua tidak menggunakan ad. Sama kan? Alright. Satu guna .com, satu guna .my. Dua-dua di Malaysia. Dua-dua di PJ. Contohnya ya. Bila saya cari yang akan keluar, bila apple to apple perbandingan macam ni, yang akan keluar dulu dekat didahulukan ialah .my. Sebab dia mendahulukan .my ikut location. Dia tahu. Minta maaf. Orang ini orang Malaysia, dia duduk di Malaysia, mestilah dia nak servis yang ada dekat Malaysia. Kalau berbanding dengan lokasi yang lain. Sebab itu kalau anda tengok pasal tadi, saya cari satu lagi yang semua orang kenal punya lah. Ini tak boleh tak kenal punya. Semua orang kenal. Website Shopee. Yeah. Shopee. Shopee, kalau anda tengok, Shopee asal kat mana? Shopee semua orang tahulah. Kalau semua, bukan semua, ramai orang tahu. Shopee asal daripada Singapura, kan? So, ada tak Shopee kat Malaysia? Ada, dia penetrate Malaysia. So, bila dia masuk bisnes dia kat Malaysia, siapa yang dia fokus? Dia fokuskan pelanggan daripada Malaysia. Bila dia fokuskan pelanggan daripada Malaysia, dia akan guna domain Malaysia. .com.my ataupun .my. Sebab apa? Sebab Shopee faham tentang konsep yang saya jelaskan tadi. Walaupun kalau tengok bawah ni, Shopee ada juga dot yang lain. Clear ya? Dan tak mustahil kalau dia pergi ke 3-4 negara yang dia buka bisnes tu, dia target orang situ, dia beli semua domain negara-negara tu. Sebab dia faham konsep yang saya katakan tadi. Okay. Sebelum kita pergi lebih jauh, sorry batuk sikit. Saya alu-alukan anda untuk tanya soalan. Saya tengok-tengok sekarang kalau ada ya. Ada soalan tak? Ada soalan tak? Ada soalan? Tolong komen kat bawah tentang domain. Sekarang kita dah faham dah. Huraian atau bukan huraian. Singkatan daripada, bukan singkatan. Nota daripada apa yang saya kata tadi. Setiap negara mengeluarkan domain negara tersebut. Sekiranya kita target market memang negara tu, kita wajib mendapatkan domain negara tersebut. Dalam konteks kita, kita wajib ada .my walaupun kita dah ada dot yang lain. Especially kalau ramai orang faham .com lah kan. Kita dah ada .com, kita wajib ada juga .my. Sama macam dengan syarikat sekarang kat dia terpapar dekat skrin anda lakukan. Sebab apa? Sebab orang, beza orang tahu website kita dengan orang tak tahu website kita, lebih ramai orang yang tak tahu website kita punya alamat, betul? Orang akan cari produk di Google. Bila orang akan cari produk di Google, hasil dia akan tengok. Macam yang saya kata tadi, saya tak nak ulang lah, saya buang masa aja, ya, yang domain tadi. Sebab itu kita kena ada domain. Yang pertama, domain .my. Bukan hanya domain, tapi domain .my. Alright? So, sekarang ada orang kata, domain .my yang cikgu kata tadi, digital branding tu macam mana? Okay. Google, kita fokus Google ya. Sekarang ni sebab Google kan ramai orang guna kat Malaysia kan? Google, dia boleh kenal hanya domain. Google, dia boleh kenal hanya domain. Dia tak kenal benda lain. Sebab tu saya kata tadi, ada domain baru boleh keluar dekat skrin Google tu. Kalau tak ada domain macam mana nak online? Tak boleh online. Clear? Dia macam dengan website ialah kereta. Domain ialah nombor plate. Okay? Domain ialah nombor plate. Ada kereta tak ada nombor plate, tak boleh jalan dekat jalan. Jalan tu ialah online. So ataupun Google. Salah, tak boleh jalan.
So kena ada nombor plate. Nombor plate itulah kena dapatkan di JPJ. Kereta dapatkan kat mana-mana pun tak apa. Ambil nombor plate, letak kat kereta, daftar, terus boleh jalan kat jalan. Betul? Konsep yang sama. JPJ tu ialah MyNIC. Google, JPJ keluarkan nombor plate, MyNIC keluarkan domain. Yeah? Domain boleh letakkan dekat platform mana-mana website. Tapi sekarang ni, MyNIC juga ada platform website yang saya akan cerita sekejap lagi. Dia umpama macam dengan memang JPJ keluarkan nombor plate, tapi sekarang JPJ ada kereta sendiri yang akan jual ke anda package sekali dengan nombor plate. Macam tu. Okay, dia dua benda yang berbeza. Sebab ada orang beli domain, domain RM80 contohnya kan, setahun RM80, RM120 ikut jenis domain. Lepas tu kata mana website saya? Oh, pening oh. Website benda lain, dia macam dengan umpama orang tanya macam ni, kalau anda ada soalan macam tu, dia umpama macam dengan pergi JPJ daftar nombor plate, anda tanya mana kereta saya? Dia orang tak ada lagi. Kereta beli asing, nombor plate beli asing. Combine dua-dua, gedebam, baru boleh jalan elok. Sama macam dengan domain dan platform website. Okay, so sekarang kalau ada apa-apa soalan, sila tanya di ruangan chat. Dan saya minta tolong anda untuk anda sharekan, saya nak share juga ni, takut lupa kan. Sharekan anda ni, sesi kita ni, sesi live kita ni. Tolong sharekan. Tolong sharekan mana-mana platform yang anda ada, sama ada Facebook. Klik button share dekat bawah video ni. Share-share kat page-page yang lain supaya orang tahu kita sedang ada live sekarang. Dan juga tolonglah sharekan dekat WhatsApp-WhatsApp group ke. Cara dia ialah macam dengan saya tengah buat ni. Kalau ada nampak handphone, tak nampak handphone ni. Ni saya pegang handphone ni. Saya pegang handphone ni, saya tengah buat juga ni. Pergi ke video. Bawah video tu ada anak panah. Anak panah yang ada arrow yang ada lengkok sikit tu. Klik arrow tu. Saya ajar anda satu-satu buat. Ada orang yang, ada orang kata, cikgu duk buat, duk kata share tu. Saya nak share, saya tak hati lah tu. Dia tanya lepas sesi live. Sekarang saya tunjukkan. Bawah video kita punya live sekarang ni, ada anak panah, arrow share. Ujung sekali, like, comment, share. Dan saya minta anda tolong komen dan juga like banyak-banyak. Sebab apa? Sebab yang ni teknik saya bagi tahu. Bila kita like banyak-banyak, sekejap saya nak like juga. Sebab like kat diri sendiri. Slow. Like, love, macam saya buat ni, ia akan membantu untuk menghebahkan lagi live kita dekat platform-platform yang lain. Maksud saya Facebook lah. Facebook orang lain, ya. Tolong bagi ramai sikit. Okay, tu yang pertama. Oh, naik dah. Okay, Alhamdulillah. Terima kasih banyak kepada siapa yang buat. Kemudian sekarang ni, share. Share macam mana? Satu share. Satu saya kata like, kan? Satu lagi share. Love, comment, share. Klik button share. Kalau nak share kat page-page mana-mana, klik je share to page. Alright? Share to a group. Boleh tu. Yeah? Okay, kalau nak share dekat WhatsApp group lah contohnya, ya. Share, klik more option. Dekat more option tu akan keluar copy. Klik copy, memang dia tak nampak apa-apa. Klik copy, dia tak keluar apa-apa. Pergi balik ke mana-mana WhatsApp group, paste. Klik lama, dia akan keluar function paste tu kan. Klik paste, lepas tu send. Baru dia keluar link tu. Okay, itu cara dia. Saya nak share benda ni, lama dah saya nak bagi tahu benda ni, terlupa, setiap minggu lupa. Sebab ada orang duk WhatsApp pun semua tanya, macam mana nak share tu. Minta maaf lah ya, sebelum ni saya tak bagi tahu pun lupa. Okay, so sekarang terima kasih banyak kerana siapa yang share ni. Kita sekarang ni dalam konteks domain. So, apa domain yang MyNIC keluarkan? Domain yang MyNIC keluarkan, semua domain ataupun alamat website yang berakhir dengan .my di belakang, MyNIC yang keluarkan. Apa saja, .com.my, .my, .gov.my, tapi yang tu tak boleh belilah. .gov.my hanya untuk kerajaan. .edu.my untuk pendidikan, ya. .mil.my untuk ketenteraan. .coop.my untuk koperasi. So, apa beza domainnya di segi fungsi? Di segi fungsi macam saya kata tadi, semua domain sama.
Tapi beza dia apa? Beza dia di segi yang kedua, yang tadi location kan? Yang kedua, di segi branding. Branding. Apa sebab anda kena ada .my? Yang pertama, orang tahu anda berfungsi di Malaysia. Satu. Nombor dua, ini dapat membezakan. Baru saya teringat, baru-baru ni mungkin anda pun dapat juga. Ya, ada orang viralkan. Ini betul lah, ini tipu lah. Ada sebuah bank, saya tak nak sebut dekat sini lah. Ada sebuah bank yang orang buat platform bank tu. Lepas tu dia scammer lah. Lepas tu dia online juga, nama sebiji tapi dot yang lain. So viral lah benda tu. Mungkin anda pun dah tahu benda ni kan. Dah dapat dah, saya dapat ni melalui WhatsApp. So ada orang tanya saya, betul ke ni? Saya kata, ya. Kita tengok lah. Bank tu ada tak dot tu? Tapi kalau bank yang tersebut di Malaysia ni, dia akan guna .com.my. ABCD contohnya, nama bank tu. .com.my. Orang yakin memang itulah bank ni di Malaysia. Tapi bila ada satu lagi dot yang lain, kita harus hati-hati. Ini orang dah mula pandai. Orang dah mula bijak. Orang pengguna IT, pengguna online dah mula bijak. Dia orang tengok domain. Maksudnya sekarang, domain juga nak menaikkan trust di kalangan pengguna. So bila ada belakang dot, ni betul lah .my. Pasal apa macam tu? Sebab pengguna kan semakin bijak sekali tadi, orang akan tahu .my bukan senang-senang boleh daftar macam tu je. Dia mesti ada documentation. Kalau .com.my kena ada SSM. .my kena ada kad pengenalan. So nak daftar macam tu je tak boleh. Sebab itu scammer tak akan guna .my. Alright. So anda ada satu level, up level anda, iaitu dapatkan trust daripada pengguna. Anda kena faham. Ramai orang sekarang ni dah jual macam-macam dekat online tau. Penjual ramai di online. Pengguna ramai tapi penjual pun ramai. Apa beza dia kita dengan penjual yang lain? Domain beza dia. Bila ada satu barang jual di satu kedai, tak ada kedai lain jual, orang tak ada pilihan, orang belilah kedai tu. Tapi bila ada satu barang, banyak kedai jual barang yang sama, orang akan tengok pada dua benda. Kalau di luar fizikal, orang akan tengok harga, compare. Kalau online, orang akan tengok satu lagi. Memang harga, yes. Satu lagi orang akan tengok, iaitu trust, kepercayaan. Orang nak tengok kat mana? Orang akan tengok kat domain. Okay. Ini sebab anda wajib ada domain. Jangan bergantung sepenuhnya dekat e-marketplace. Website-website yang jual barang, bagus sebab situ ramai orang. Jangan bergantung dekat 100% dekat social media. Macam kita buat sekarang ni social media lah kan. Jangan bergantung 100% saya kata. Dengar elok-elok tu, 100% sebab apa? Sebab benda-benda ni, e-marketplace, social media sentiasa berubah. Tapi domain anda tidak akan berubah. Sebab itu, ini yang dimaksudkan dengan digital branding. Anda ada nama domain sendiri. Walaupun anda jual di platform-platform, e-marketplace yang lain, walaupun anda aktif di Facebook, IG, TikTok dan sebagainya, anda wajib ada domain sebab domain ataupun website anda ni tidak akan berubah sampai bila-bila. Platform-platform tadi, dia akan berubah ikut trending. Okay, sebab itu antara sebab yang lain anda wajib ada website sendiri. Walaupun simple, walaupun nampak tak profesional ke, ikut suka hati lah, tapi wajib ada. Okay, so sekarang saya rasa kita dah sampai masa yang kedua, sesi masa yang kedua. Kita nak pergi ke training pula. Macam mana nak ada website ni cikgu? Website kan mahal. Satu, orang tanya, Cikgu, mana website yang bagus ya? Dua, orang tanya. Nombor tiga, cikgu, saya jual produk orang je, tak ada produk sendiri. Ataupun saya ada satu produk je pun, bukan banyak pun produk. Kena ada website ke? Jawapan saya tegas, ya. Tak kisahlah anda jual apa pun, servis ataupun fizikal. Tak kisahlah anda jual produk orang ke, produk sendiri ke. Tak kisahlah anda walaupun ada satu produk sahaja. Semua ini anda wajib ada platform ataupun website
anda sendiri. Sebab anda boleh naikkan digital branding anda. Orang akan terjumpa produk anda dalam Google. Macam saya kata awal tadi lah, saya tak nak apa ni, patah balik. Nanti tak cukup satu jam. Okey. Terima kasih banyak kepada anda yang mana yang share. Tolong share sekali lagi. Ya, tolong klik button share kat bawah tu. Share kat page-page. Dan juga klik button share kat bawah. Copy link. Sendkan link tersebut dekat WhatsApp group. Kalau diorang tak nampak live sekarang pun, tak masuk pun, diorang akan nampak recorded nanti. Ya. Ia akan kekal di page mining. Okey. Sebelum kita pergi ke macam mana nak dapat website tu? Macam mana nak ada website tu? Takkah website tu mahal macam tadi kan? Mahal? Tidak. Saya kata tidak. Website ni saya dah buat dulu. Lepas tu bila buat, orang tu entah ke mana dah. Ini problem biasa. Jangan bimbang. Bila dengan Mynik ni, anda ada website sendiri yang anda boleh edit anytime. Tak kira masa, tak kira berapa puluh ribu anda nak edit. Boleh. Ikut rajin lah. Sendiri buat. Susah ke? Tak susah. Sebab ikut rekod kita, lebih kurang hanya tak sampai 10% yang tahu online ataupun buat website yang join program kita. Lain-lain semua tak reti online pun boleh ada website sendiri. Memang sangat-sangat senang. Tapi syarat dia kena tahu guna komputer je lah. Itu je. Bukan kena guna apa-apa kod ke apa ni. Susah tak ada. Sebelum saya pergi ke situ, kita tengok dulu iklan daripada pihak penaja tentang training ni. So, saya rasa kalau kalau ready, ada urus dia ready. Kita tengok dulu apa maksud yang saya kata. Nak jadi usahawan berjaya? Nak? Macam mana? Dalam masa 3 hari sahaja, anda boleh belajar membina laman web dan pemasaran digital bersama Mynik. Ratusan template disediakan untuk anda yang menyertai latihan ini. Anda akan mendapat bimbingan dan maklumat terkini trend pemasaran digital secara berterusan bersama tenaga pengajar kami di dalam program community.my. Semuanya secara online sahaja. Apa kelebihan kalau kita sertai latihan ini? Alumni akan menjadi ahli community.my serta dilatih untuk menguasai teknik pemasaran digital terkini. Permohonan geran dan tuntutan yuran latihan di bawah pembangunan sumber manusia berhad. Kursus ulangan secara percuma, pendedahan kepada cuan pasaran terkini dan banyak lagi. Anda berpeluang untuk menikmati rangkaian, geran, pinjaman, promosi digital percuma melalui platform digital, siaran TV atau radio. Wah, seronoknya. Macam mana saya nak sertai? Pilih package yang ditawarkan, e-commerce website builder training atau social commerce website builder training. Dapatkan maklumat lebih lanjut di training.mynik.my. Tu dia. Macam mana? Macam mana cikgu? Apa pendapat cikgu dengan kita? Yang tadi kan? Ada orang ramai lagi. Ada orang ramai lagi tak tahu yang di bawah kita ni ribuan usahawan yang ada yang join training dengan kita yang buat website sendiri. Betul tak? Betul cikgu. You buat daripada zero to hero lah orang cakap. Betul. Buat daripada je, tak tahu langsung macam mana nak buat kepada memang dah tahu macam mana nak include kan payment gateway kepada website dia. Yang bagusnya website kita ni, satu lagi untuk para penonton di luar sana, website ni jangan kita pakai main upah orang buat aje. Sebab dia macam dengan kita bagi duit, you beli lah kereta. Dia kata kereta berapa ringgit lah? Kereta 1 juta. Kita bagi 1 juta kat dia bagi. Wah, dia bagi kereta. Kereta apa tu 1 juta tu cikgu? Contoh je lah, contoh. Kalau kita faham, kereta apa kita beli tu? Sesuai dengan kita kan? Ikut penggunaan lah orang kata kan? So, bila kita beli kereta, kita kena tahu kereta tu sesuai untuk kita tak? Sesuai dengan harga tak? Kalau dengan 1 juta ni saya tak perlulah. Saya nak guna untuk jual kat pasar je. Lepas tu nak pergi pasar, nak pergi dekat-dekat ni je. Macam so,
dia dah beli murah, kereta harga RM1,000,000. Lepas tu dia suruh orang lain pula bawa. Macam mana tu? Lagi hau. Lagi hau. Satu dia suruh orang lain bawa. Satu lagi masalah dia ialah dia beli kereta. Kereta okey lah. Okey, beli kereta. Dia pakai dekat rumah. Oh, dia tak guna langsung. Dia tak guna. Ini untuk tuan-tuan dan puan-puan yang perempuan sekalian, saya cakap saja tu macam Izian cakap tadi, beli kereta seorang lain bawa contohnya kan. Maksudnya buat website berharap kepada orang yang buat website tu nak buat apa-apa. So inilah yang jadi masalah. Dia hilang, dia demam, dia koma, macam-macam alasan. Jumpa email. Yang parking tadi macam mana? Ini untuk anda yang ada website, lepas tu tak buat apa-apa, diam je. Saya ada website, tapi tak buat apa-apa. Macam dengan saya ada kereta, lepas tu kereta tu parking kat rumah. Memang tak ada kat jalan. Sebenarnya rupa-rupanya cikgu dia lupa macam mana nak start enjin kereta tu. Betul lah tu. Orang dia tak tahu. Macam mana? Orang yang parking kereta kat rumah ni, orang yang parking kereta kat rumah, dia umpama kalau website, dia tidak buat apa-apa iklan untuk orang datang ke website dia. Dia tak buat apa-apa sharing kat orang untuk orang datang ke website dia. So, jangan kata dah beli website dah. Website ni tak boleh lah. Tak jalan lah. Macam dengan macam tu lah. Kita parking kat rumah, kereta ni tak boleh lah. Kereta ni tak jalan lah. Dia tak bawa. La ilaha illallah. Tak boleh. Macam tu lah. Itulah, tapi kita jangan risaulah kalau mana-mana yang tak tahu tu. Untuk para peserta latihan bawah main ini, kita ada program iaitu program community.my. Nah, itu program yang sangat-sangat penting untuk para peserta bawah bimbingan latihan main ini untuk join. Sebab dalam program tu nanti kita ada akan adakan kelas-kelas yang khusus untuk para peserta untuk mendapat pelbagai jenis maklumat dan info-info terkini tentang dunia digital, tentang perkembangan terkini tentang e-marketplace ataupun lebih dikenali sebagai Shopee, Lazada, Digimon, semua update kita akan letak dalam tu. Not to mention, kelas-kelas tu akan juga diadakan oleh Cikgu Yasir sendiri ataupun tenaga pengajar MyNIC yang lain seperti Cikgu Firdaus. Jadi orang pun ada dalam tu. Jadi jangan malu-malu bertanya kalau rasa segan macam mana nak log in kepada website ataupun macam mana nak integrate payment gateway kepada website, tanya dalam tu. Kita akan adakan kelas-kelas khas untuk anda. Tapi syarat dia kena masuk training ada website dulu lah, betul tak? Betul. Tak semestinya website. Training GoTo pun boleh juga. Okay, GoTo. Satu lagi, GoTo. Saya tak sentuh tadi GoTo. GoTo nanti orang tanya apa dia GoTo kan. Senang je, masuk dalam main ni. Kita jumpa GoTo tu. GoTo ni satu produk ni, domain juga. Dia domain tapi untuk orang yang baru nak up. Maksudnya dia tak ada website, dia boleh guna domain. Kan saya kata tadi domain tu digital branding. So dia boleh guna domain ni untuk buat link untuk 5 platform yang berbeza. Betul. Contohnya WhatsApp. Katalah. Saya daftar nama domain saya abcd.biz.my contohnya. abcd.biz.my. Itu nama domain. Nama domain asas. abcd.biz.my. So, saya boleh setting buat link ke WhatsApp. Apa dia? whatsapp.abcd.biz.my. facebook.abcd.biz.my. ig.abcd.biz.my. Semua belakang sama je nama domain. Sama je. Betul. Sama. Jadi kita tak payah. Tak payah send dah link yang biasa-biasa ni. Tak payah send dah. Kita tak send main dah nombor-nombor ni. Tak main. So orang tengok Fuyo. Fuyo tu dah branding lah. Walaupun dia tak online lagi, Fuyo tu dah branding dah. Dan satu lagi, Izian, cerita sikit Izian. Yang ada dekat iklan tadi kan, dekat iklan tadi, ada tu dua benda mungkin orang tertanya-tanya. HRDF satu, flammable tu kan. Yang kedua TV, ada orang ternampak tadi mungkin TV, maksud TV macam mana TV tu? Macam mana? Cuba share sikit. Yang tu pun betul. Ramai orang tak tahu. Salah satu inisiatif bawah program community.my juga untuk kita meningkatkan lagi perniagaan para usahawan kita
kita akan pilih peserta-peserta yang sentiasa update dia punya website atau menggunakan nama domain go-to mereka. Kita akan pilih mereka untuk muncul di bawah program RTM. Siapa tak kenal RTM ni kan? Kat situlah tempat-tempat untuk kita promosikan apa-apa yang kita, produk kita ataupun servis. Tapi dengan syarat, dia ada syarat dia juga cikgu untuk masuk TV ni mesti syarat tunjuk benda-benda yang cantik kan. Produk-produk yang dah siap, produk pun packaging dia cantik. Tapi dari segi mindset pula, kita nak pastikan anda semua guna nama domain.my tu. Boleh je share kalau mana-mana website yang dah cantik, dah ready tu kan. Boleh share dalam community domain kita untuk usahawan kita yang lain untuk tengok. Jomlah tengok ke website saya www.abc.my. Saya dah letakkan produk-produk baru di sini. Semua boleh kongsikan kat situ. Dari situlah kamu pun boleh tengok yang layak, kita akan bagi dia untuk masuk dalam RTA. So maksudnya anda di luar sana, jika anda belum ada website platform Mynik, anda kena join training Mynik. Dapat website sekali, domain sekali, training sekali. Training macam mana nak buat website. Dan bukan tu saja, bukan training buat website tu saja. Training macam mana nak pasarkan website tu. Maksudnya online business, online marketing lah. Kalau kat luar ni semua kelas-kelas yang berasingan tau cikgu. Dia orang akan charge asing-asing. Tapi kita semua sekaligus dalam public training kita. Jadi nak tahu macam mana, berapa harga dia, senang aje. Pergi ke Google, type training.mynik.my. Training, T-R-A-I-N-I-N-G, training.mynik, mynik.my. Dalam tu ada semua lengkap. Dan harga yang kita bagi tu memang sangat murah di dunia dan di akhirat, insyaAllah. Sebab harga tu, bukan harga website saja, bukan. Harga tu termasuk platform, termasuk domain, termasuk training. Dan termasuk juga training. Bimbingan. Bimbingan 3 bulan dengan para trainer ataupun coach Mynik Berhad. Jadi daripada walaupun kalau dalam training tu tak faham, masih boleh bertanya kepada trainer anda macam mana sebenarnya nak buat website ni. Jangan risau. Kita takkan tinggal anda. Sebab macam tu je takkan. Saya boleh bagi jaminannya. Di mining bukan kita ni macam ni. Habis kemudian lari. No. Kita akan ajar ni macam ni. Esok tak faham lagi. Macam mana? Tanyalah dalam WhatsApp, kita akan jawab. Lepas tu Musa tanya lagi ni macam mana? Oh dah 10 kali ajar tak faham lagi. Kita akan jawab. Yang Allah dah 10 kali ajar tak faham lagi. Kita tak cakap macam tu. Kita relax je. Tak faham lagi. Okay. Kita akan ajar lagi. So no problem. Tapi bukan melalui kelas yang ni lah. Maksudnya kita akan guide lah yang tu yang Cik Izian kata tadi. Kita panggil apa? Monitoring ataupun bimbingan ataupun pemantauan tadi. So kita tak tinggal. Kita tidak tinggalkan anda. Sebab itulah kita buat, siapa yang ada website Mynik ni, dia akan boleh masuk RTM tadi. Bukan saya, bukan nama website anda masuk RTM, bukan. Bukan yang macam tu. Dengan satu sekali masuk. Ya, banyak program RTM. Selain RTM, nanti kita ada program lain juga cikgu. Kita ada kolaborasi dengan berita-berita, platform berita ataupun social media. Jadi jangan risau, bukan RTM je. Pasaran tu luas sangat sebenarnya untuk satu Malaysia. So Mynik buat macam ni untuk nak mendedahkan website anda tu, tak nak dia parking diam je. Nak mendedahkan website anda tu ke mata dunia orang. Sebab tu Mynik bantu anda buat macam tu. Ada orang lain buat macam tu? Nah, ada. Kalau anda bagi orang buat website, siap website, lepas tu konten mungkin dah tak dapat dah. Mungkin. Saya tak kata semua mungkin. Marah kat luar tu jangan marah pula. Tak mungkin ada. Semualah. So, joinlah program Mynik dan anda dapat website. Dah dapat website, anda dapat
bimbingan. Dah dapat bimbingan, anda akan boleh edit website anda sendiri bila-bila masa yang anda suka. Lepas tu dah dapat yang tu pula, anda akan mainik bantu. Contohnya, paling tidak pun masuk ke program yang ini ni, yang sekarang kita buat sekarang ni. Sekarang, minggu ni kan kita tak ambil Ustaz Wan lagi kan, sebab baru nak start engine kan. Pasal kerja itu, lama sikit lah, 2-3 minggu juga kat cuti lah itu kan. Ni baru raya kan? Raya, nanti orang sibuk raya, kita cuti dulu, ni baru nak start. So sepatutnya, kalau macam dengan sesi ni, kita panggil usahawan. Usahawan tu siapa? Usahawan tu anda tu lah. Yang mana yang dah ada website tu, yang dah siap website tu, kita ajak join untuk nak promotekan produk anda dan website anda tu kat mata dunia, mata masyarakat. Tu usaha kita. Lagi up daripada tu, macam dengan yang kata tadi, boleh masuk ke rancangan-rancangan TV. Baru-baru ni ada kan satu usahawan yang masuk rancangan, apa main ni, bawa dia masuk rancangan TV. Ada? Wheelchair2you.my. Wheelchair2you.my. Masuk situ tengok. Satu lagi, rushbabyfood kan? Rushbabyfood.my. Satu lagi. Yes. Rushbabyfood. So, yang daripada Johor, kita ada kitlapisjb.my. Semua dah masuk RTM. Dah masuk RTM dah. Dia tu, dia tu masuk RTM. Dia sendiri. Bukan nama domain je. Tak. Pemilik tu ada wawancara di rancangan dalam RTM. Dan juga macam rancangan-rancangan yang lain lah. Itu tak termasuk lagi kalau ada event. Ada event-event kan, contohnya kan. Kita akan ajak join. Tak payah bayar semua. Tak ada. Datang je. Tapi bukan semua yang terpilih tu. Tapi macam saya kata tadi lah, kena ada website. Nanti ada orang tanya, macam mana saya nak join? Join event, join RTM, mana boleh macam tu? Masuk program mining. Masuklah program mining dulu. Kita ni nak bantu. Join mining. Kita nak bantu. Jadi macam mana nak join program tu tadi? Pergi ke training.mining.my. training.mining.my. Dalam tu semua lengkap ada. Ada semua dinyatakan apa yang anda dapat, berapa harga, apa yang kita bimbing, macam mana, semua ada lengkap dalam tu. Kalau nak cerita macam ni dalam ni, tak sempat lah. Nanti masa pun dah nak habis, ada lagi berapa minit lagi, 5 minit lagi kan. So okay, ada lagi apa-apa orang? Cikgu, ada tips yang cikgu nak kongsikan lagi 5 minit ni? Okay, tips saya untuk anda yang dah ada website, ada orang yang macam dengan tip-tip saya yang ada saya sentuh tadi berkaitan dengan mana yang keluar dulu apa semua tu kan. Yang dekat Google tu, orang cari mana keluar dulu. Okay. Yang ni anda kena faham bahawa domain memainkan peranan penting, satu, di segi branding dan juga apa yang nak keluar dulu. Nombor dua, anda kena faham bahawa apa yang keluar dulu ialah disaring oleh Google. Apa yang keluar dulu maksudnya page depan. Macam mana dia saring, saya dah sebut dah tadi. Location, branding tu asal dekat mana, berapa ramai dah orang masuk ke tu. Sebab kita usaha untuk ramai orang nampak ataupun ramai orang tahu website anda, supaya anda nak boleh pergi ke page depan tu. Dalam kelas lagi lah kita bagi tahu, ada modul dia, nama dia SEO, Search Engine Optimization. Macam mana nak bagi orang cari produk, antara yang keluar tu ialah website kita yang dekat depan tu. Salah satu benda paling penting untuk faham is SEO lah kan cikgu, untuk penggunaan website. SEO, yes. Dalam konteks SEO ni, salah satu cara nak bagi SEO kita naik ataupun nak keluar kat depan ialah dengan cara teknik sharing. Google sangat suka information yang berbentuk sharing. Sharing, ingat tu. Sharing. Sharing apa? Sharing informasi. Sharing informasi. Contoh, anda jual kek lapis. Contohnya, website anda jual kek lapis. Tapi anda mesti ada information berkaitan dengan sebarang apa-apa berkaitan dengan kek lapis ke dalam website anda. Page mana-mana dalam website anda.
bila anda ada sharing macam tu, orang cari contohnya resepi kek lapis. Ha, contohlah, resepi tu ada dalam website anda. Google akan dapat trace. Dia akan naikkan anda di page depan Google. Bila orang tengok situ, oh ni ada resepi. So orang tengok, oh dia ni jual juga kek lapis. Ha, daripada situ orang tahu website kita ni menjual kek lapis. Yang ini sharing. Sebab Google dia ada, dia panggil yang tu, dia panggil sebagai spider. Spider ni tugas dia ialah untuk nak mencari, nak menghidu maklumat-maklumat, dan dia akan, kalau orang cari keyword berkaitan dengan maklumat tersebut, dia akan bagi hanah. Dia akan bagi tahu macam tu. Sebab tu bila kita cari sesuatu maklumat, yang banyak keluar antaranya ialah YouTube. Sebab YouTube banyak orang buat information tentang apa-apalah, dia akan keluar. Macam tadi pun, kalau perasan servis ekon tadi kan, ada website yang keluar tu disebabkan dia buat sharing bagaimana cara nak servis akaun sendiri. Contoh. Tapi anda boleh tengok nanti lepas program ni. Cuba tengok website dia. Saya boleh garanti dia juga menyediakan perkhidmatan cuci ataupun servis akaun. Eh, tak rugi ke? Tak. Sebab 10 orang yang nak tahu servis akaun, seorang aja yang servis akaun sendiri. 9 lagi dia akan upah orang buat. Jangan terdekut ke share. Sama macam kek lapis tadi. Kek lapis ni 10 orang nak tahu. Macam mana nak buat kek? Video orang share dia masak tu kan cikgu? Kan? Ya. Yeah. Lingkup dalam restoran kalau macam tu kan? Sebenarnya. Betul. Tapi tidak. Lagi share, lagi dia naik. Lagi bagus, InsyaAllah, lagi untung, betul. Lagi share. Jangan kedekut ilmu. Tak rugi. Tak rugi. Okey. Ada apa-apa lagi pesanan yang saya nak bagi kat penonton-penonton kita? Masa dah mencemburui kita nak habis dah ni. Ada apa-apa pesanan? Pesanan terakhir saya adalah untuk para peserta latihan MyMe yang lepas, yang kita dah latih sebelum ni, jangan lupa untuk join program community.my yang tu khusus untuk para peserta latihan MyMe sahaja, itu bukan untuk public. Sebab program ni khusus untuk para peserta, sebab dalam tu ada pelbagai jenis maklumat dan info terkini tentang dunia digital ataupun event-event yang kita akan adakan yang mungkin kita nak anda join kami dan showcase produk-produk anda dekat event tu. Macam-macam program ada bawah tu. Jadi jangan lupa untuk join community.my. Tu je lah kot cikgu. Cikgu pula. Baik. Yang community.my tu, kalau yang peserta-peserta kita yang sebelum ni, kita sentiasa send dalam WhatsApp group kan untuk nak join-join kan? Jangan terlepas pandang tu tempat kita monitoring kan cikgu. Bawah tu kita ada bimbingan dengan coach ataupun trainer MyMe. Jadi tak apa, yang tu kita akan kekalkan. Tapi untuk info-info terkini ataupun peluang untuk masuk RTM, masuk dalam TV dan berita dan sebagainya, mesti masuk community.my. Community.my. Dalam tu semua information ada. Dan semua yang bagi training dalam tu, yang dalam community.my tu, training tu semua kita bagi free. Semua bagi free. Yes, betul. Dekat. Semua free je, percuma. Hanya untuk para peserta. Macam mana nak join? Nanti kan kita akan share dalam grup WhatsApp ataupun email anda. Macam mana nak join community.my tu? Percuma je. Tak ada pun yuran-yuran membership fee ke, mana ada. Tak ada. Tapi yang tu, diulang suara hanya untuk yang pernah join training MyNIC sahaja. Kalau anda pernah join sebarang training dengan MyNIC, pastikan anda join community.my menggunakan platform apa? Telegram. Dekat Telegram. Sebab di situ senang nak masuk apa-apa semua. So dekat Telegram. Jadi okeylah cikgu, kita pun dah tiba kat penghujung rancangan dah ni cikgu. Dah pukul 2 dah. Dah habis dah. Terima banyak. Dah habis dah. Terima kasih diucapkan kepada cikgu Yasir kerana sudi berbagi masa bersama penonton kita hari ini. Untuk anda yang nak sertai program latihan kami, jangan lupa visit training.myneed.my ataupun kalau susah juga boleh drop je komen dalam Facebook kami dan pihak kami akan membantu anda. Baiklah, kita dah pun tiba di penghujung rancangan, jadi saya ingin mengucapkan terima kasih lagi sekali kepada anda semua dan saya juga ingin memohon maaf sekiranya ada kekurangan ataupun terkasar bahasa.
Bila kita berjumpa lagi di minggu hadapan, insyaAllah kita akan bawakan usahawan kita dan juga Cikgu Yasir. Kita akan bawakan Cikgu Yasir juga di minggu hadapan. Jangan lupa untuk tunggu hari Isnin pada pukul 1 petang. Hingga kita jumpa lagi. Assalamualaikum dan salam sejahtera.